كان دراما ايه كامروري ويلكم تو وايت في جيفري مانيس كنترول دي punya YT hari ni sebab dia sakit. Oh, tiba-tiba dia flu. Bila you start flu sah? Semalam dia start flu. Dia start dah macam bersin like all the time. Manis pun macam, kenapa ni? Macam tu. So, tapi dia okay. Manis rasa dia okay. Dia tak demam pun. Dia selalu macam like, you restong ada tak sayang? Dia ada restong. Dia macam saya, dia ada restong. So, memang tak boleh kena debu. Macam tu lah. Hari ni sebenarnya kita orang keluar. Bukan setakat vlog kosong. Hari ni sebenarnya, Afiq cakap dekat Manis yang dia nak buat. Buat apa sayang? Huh? Dia nak buat apa? Kenapa kita keluar? Tu mic. Saya nak demam lah ayah tu. Oh, rasa nak demam pula. Dia sebenarnya dia nak buat live. Dia nak buat live TikTok macam yang lain. Macam kawan-kawan dia main ML apa semua, main game. So, dia tanya saya, is that okay kalau dia buat live macam tu? Sebab dalam masa saya sama, kalau diorang live game macam tu, diorang dapat income juga kalau orang bagi. So, Manis rasa macam okay lah daripada kau main ML, kau main game, lepas tu kau buang masa, bazir masa. So, saya pun macam bagi green light dekat dia. Tapi ada syarat dia macam, dia kena tahulah apa yang dia kena buat dapat. Dia cakap okay. Tapi saya rasa okay. My husband dia okay sebab walaupun sekarang ni kan, walaupun dia kerap main game, dia macam dia boleh bagi masa dia. Dia tahulah bila timing dia mandi, makan, tolong isteri dia. So, dia tahu benda tu. Kata Rally ni, isteri saya yang take over kejap sebab saya tak apa nak sihat. So, kita bagi kat dia hari ni buat konten. Saya tak larat hari ni. Ada nak demam masa ni. Yang ni pun saya seorang makan. Dia minum air je. Minum air limau. Tapi tak apa. Sebab dia dah makan tadi dekat rumah. So, hari ni kita ambil alih. Okay guys. So, sekarang ni kita orang habis makan. Ibu mengandung pun tengah berjalan macam apa. Macam penguin. So, kita nak cari headphone dekat mana. Tahu. Kalau baby tak jumpa headphone kat sini, baby beli online tu ke? So, dia nak masuk kedai ni. So dia cakap kedai ni tak ada brand yang dia nak. Itulah. For sale. Brand? For sale. So kita kena cari brand yang ada tu. Kalau tak ada juga kat sini macam mana? Online. Dok. So maksudnya ni adalah vlog sesaja? Ha? Vlog sesaja? Kalau tak ada, insting saya mengatakan ada. Insting dia cakap ada. So kita tengok je lah eh. Dia semangat dah tu. Semangat ya? Happy? Okay guys, so Afiq cakap dia dah tengok dah kat sini. Memang tak ada brand yang dia nak. Tapi dia cakap tengok dulu lah tempat lain. Kalau tak ada baru dia masuk sini. Agent kita dah tengok. Dia tengok tempat lain dulu. Lepas tu baru dia decide nak beli kat mana lah. Tapi brand yang you nak tu memang tak ada kan? Kita orang dah tengok lah dekat TikTok shop. Ada TikTok shop tu harga RM500 macam tu lah. Tak silap. Brand apa dah? Corsair. Itulah. So kita cari brand tu. Kalau tak ada juga kita beli yang kat kedai tadi tu. Okay. Dia dah jumpa dah guys brand yang dia nak. So kita tengoklah dia decide dia nak beli ataupun dia nak tukar brand lain. Okay. Kita test macam tak jadi, saya datang balik besok. Alright, so maybe enjoy your barang. So dia ada sebenarnya barang ni. Dia sorok. Dok, you kena tanya. Ha? Tapi kan memang terbentang besar dah dekat dia punya atas tu, dekat dinding tu, your brand yang you nak tu ada. Tak nak naik eskalator. Seriau. Yelah pakai jubah. Seriau. Kalau pakai skirt dengan jubah, saya takut naik eskalator. Sebab adik saya dulu pakai skirt. Lepas tu naik eskalator, dia lupa nak angkat kain. Tum, termasuk dalam eskalator tu. Nasib. So, dia tercabut apa macam mana? Yelah, tercabut koyak. Nasib adik saya pakai legging. So macam, ya Allah, malunya aku. Dalam mall, semua orang nampak. So saya macam seriau sikit. Seriau tu takut kan? Takut. Macam, sekarang ni Manis dah sampai rumah.
Afiq dia dah masuk rumah dah. Tapi Manis belum. Sebab nak turun ambil barang kat lobby jap. Jom korang teka barang apa. Nantikan. Okay korang, so Manis dah sampai rumah. Ya Allah, maaf ya guys, tudung saya ni saya tak iron. Jom korang tengok tudung siapa. Nisha Malik. Tudung ni saya design sendiri. Betul-betul design sendiri, tak ada ambil design orang. Tiba. So saya dapat parcel. Parcel rumah saya memang setiap hari banyak. Sebab apa? Bukan saya berbelanja tau. Tapi sebab saya tukut affiliate tu. Saya affiliate, saya buat live pun semua kan. Memang berlambat lah dekat. Baju lagi. Baju. Every day. Baru tadi ambil. Baju lagi. Diorang memang bagi. Diorang bagi sampel macam ni. Every color. Lepas tu Manis kena live. Every day. Every day barang akan lain-lain semua. Dekat Manis punya bilik tu memang penuh gila barang. Sekarang ni Afiq tengah set up. Yang-yang. So yang tengah set up. Yeah. Okay tak set up? So sekarang ni dia tengah set up benda ni. Quality okay lah. Nice. Biar beritahu lah. Siapa lah I promote dekat TikTok nanti. Baik kuning. Yes. So saya beli wireless punya headset. Kita panggil headset. Brand daripada Corsair. Ramai nampak kat sini. Corsair HS55 wireless. So saya dah tanya dah apa dia punya best apa semua. Dari segi audio memang best. Audio quality memang sangat-sangat best. Okay lah. Not bad. Dia boleh juga pakai Bluetooth. Sekarang saya tak pakai Bluetooth. Saya just cocok dia punya adapter. And then dia boleh untuk PC. Untuk iMac boleh. Untuk PS4, PS5 boleh. Dia punya size pun tak besar, tak kecil. Dia sedang apa semua. Dia punya size tu. Saya tengok. Before saya nak beli tu, saya tengok dulu lah orang review macam mana kan. Bentuk dia. Okay, quietness juga. Dia ada mic kat tepi ni. Just kita pakai. Lepas tu, just macam tu je. So kenapa saya beli, saya nak live ML lepas ni. Ataupun saya akan live game-game. Tapi kena beli game apa lagi, baby? Kamera. Kena beli kamera dengan beli green screen. Lepas tu dia boleh live. Ya. Yeah. Saya tak dulu. Okay. Tepuk saya punya wire. Tu, saya punya wire ni. You beli-beli? Rasal yang umur beli benda. Tiba-tiba ke dapat? Baru nak beli. Tada! Patutlah dia tak bagi aku rekam tadi. Yang. Bolehlah lalulah lagi ni. Tak, saya beli online sebenarnya. Sebab dia selalu survey dekat Facebook, dekat. Dia tanya saya, TikTok Shop ada ke jual benda ni? Lepas tu kita orang survey sama-sama. Bila survey sama-sama, sekali dengan headphone, semua yang dia nak tu, semua saya tahu apa. So bila dia cakap dia nak pergi IOI, beli headphone, saya pun macam like, belilah. Tapi janji dekat I, headphone saja. Yang ni sama, WhatsApp brand yang. Yang. Saya beli ni. Tapi dia murah. Tapi yeah, dia quality dia punya video tu okey lah. Saya tengok. Boleh setting. Ni terpakai. Dia punya quality dia okey lah. Thank you yang. Allah lah yang. Patutkan nama video. So kiranya ni lah apa. Headphone lah yang RM500 kan. Hot ni RM100 lebih je ni. So webcam tu saya belanja. Lepas tu dia dah dapat dia punya ni RM500 tadi. Saya nak beli yang ada wire tu tapi dia tak bagi. Dia cakap, aku sekabut lah tengok. Ya, yeah, sebab dulu saya ada juga headphone. So, I don't like wire one. Let's go wireless. Saya rimas tengok wire. Lagi-lagi tengah main game. Wow lah. Wow! Apa tak? Tu guys, bentuk dia. Tapi orang mesti akan tertanya, kenapa kau pakai laptop? Ni apa semua? Kenapa kau tak pakai PC? Apa semua? Hey,
Kau ingat laptop aku cikai-cikai ke? Laptop ROG, okey. Laptop ROG yang saya pakai masa Zaiman edit video lagi dengan apa tu? Alif. Oh, dengan Alif. This is the best ah, the best laptop ever lah, ROG. Ini ROG, pakai brand ROG. So just cocok HDMI je lah. Nampak dekat sini. Nampak tak ROG punya barang? Cuma ni je lah, monitor ni lah, Prism Plus. Dapat apa yang hari tu kan? Pakai je lah, orang dah bagi kita pakai gitu. Thank you tengok konten Afiq, support Mafiq selalu. Ya. Yeah. Konten YT Afiq je korang support. Okay. YT saya tak apa. So guys, itu sajalah video kita pada kali ni ya. Cakap YT ha? Saya dah berhabuk. YT dia dah berhabuk. And yang, dah nak outro ai. Bye-bye. So itu saja untuk kata kita pada kali ni. Thank you tengok video ni sampai habis. And jangan lupa untuk support kami selalu. Support Afiq dekat live. Jangan lupa untuk support saya dekat live TikTok eh. Okay, so itu saja. Bye, assalamualaikum.